Cuba bayangkan, anda diberi satu tugas yang boleh kata mustahil. Ambil satu agensi kerajaan yang paling orang tak suka, yang orang siap panggil ahlong lagi dan ubah ia jadi rakan kongsi yang semua orang percaya. Macam tak logik kan? Tapi, buku inilah yang cerita A sampai Z macam mana mereka berjaya buat. Dan semuanya bermula dengan satu visi yang sangat jelas, sangat padu. Dengan ni, kata ketua pegawai eksekutif hasil sendiri tunjukkan kepada orang luar kita adalah rama-rama dan bukannya ulat bulu. Wow, ini ini bukan sekadar ayat-ayat manis tau. Inilah sebenarnya blueprint untuk salah satu transformasi organisasi paling gempak yang pernah kita saksikan. Tapi kan, sebelum kita cerita pasal rama-rama yang cantik itu, kita kena faham dulu macam mana rupa ulat bulunya. Sebab selama berpuluh-puluh tahun, agensi cukai Malaysia atau hasil bukan setakat orang tak suka, tapi orang memang benci dan buku ni dia tak sorok-sorok dia cerita terus terang betapa teruknya keadaan masa tu. Sampai satu tahap orang awam bagi gelaran yang fuh, cukup pedas, ah long kerajaan. Bayangkan. Ini bukan lagi isu suka atau tak suka. Ini dah jadi krisis kepercayaan yang sangat besar antara kerajaan dengan rakyat. Jadi inilah persepsi lama tu. Penguasa yang hanya tahu nak menghukum. Ironi kan? Agensi yang sepatutnya kumpul dana untuk majukan negara, tapi agensi itulah yang paling orang ramai tak suka. Jelas sekali keadaan macam ni tak boleh berterusan. Mesti ada sesuatu yang drastik perlu diubah. Dan dari mana datangnya idea perubahan ni? Ha, yang menariknya, ia bukan datang dari konsultan luar yang mahal-mahal tu, tak. Ia datang dari dalam, dari jantung organisasi tu sendiri dari seorang pemimpin yang dah 30 tahun perhatikan, belajar dan asyik tanya satu soalan penting. Inilah orangnya, Datuk Sri Dr Muhammad Nizam Sairi. Beliau ni bukan orang luar ya, beliau ni orang dalam, orang lama. Sejak tahun 1985 lagi dah ada kat barisan depan. Jadi, lebih 3 dekad beliau nampak sendiri masalah image ni. Beliau rasa sendiri stigma tu hari-hari. Dan dalam buku ni diceritakan dengan sangat mendalam macam mana satu soalan ni asyik bermain dalam fikiran beliau. Kenapa? Kenapa agensi yang sangat penting untuk negara ni imej dia begitu negatif sekali? Dan jawapan kepada soalan inilah yang bakal mencetuskan satu revolusi. Jadi, apa jawapannya? Ah, ha, kat sinilah buku ni jadi sangat sangat bernilai sebab ia bentangkan keseluruhan plan tindakan tu. Satu falsafah baru yang radikal yang berpaksikan pada satu idea yang betul-betul game changer. Penyelesaiannya sebenarnya ia nampak mudah tapi kesannya sangat mendalam. Jawapannya ada betul-betul kat tajuk kecil buku ni. Menyuntik sentuhan kemanusiaan. Perubahan minda yang sangat besar daripada jadi penguat kuasa yang diguruni kepada jadi rakan kongsi yang sedia membantu. Okey, bunyinya bagus kan? sentuhan kemanusiaan. Tapi macam mana nak buat benda tu jadi realiti? Ah, ha, buku ni pecahkan satu persatu strateginya. Macam model ASE ni, daripada ugut-ugut, mereka mula dengan awareness atau kesedaran. Daripada hukum, mereka tukar kepada education, pendidikan. Dan daripada menuntut, mereka fokus pada service atau perkhidmatan. Nampak pendekatan yang 180 darjah berbeza. Ada lagi satu rahsia yang dikongsi dalam buku ni. Idea pematuhan melalui reka bentuk atau compliance by design. Fikir macam ni lah. Daripada kita pasang perangkap untuk tangkap orang buat salah, lepas tu hukum dia, kenapa tak kita bina je satu jalan yang lurus, yang senang, yang semua orang boleh ikut dengan betul dari awal. Ia proaktif, bukan reaktif. Bijak kan? Jadi, jom kita patah balik pada perbandingan kita tadi. Ulat bulu, itulah penguat kuasa yang digeruni. Dan rama-rama, itulah rakan kongsi, pendidik dan penyedia perkhidmatan. Ini bukan sekadar tukar nama atau logo tau. Ini adalah satu kelahiran semula. Okey, teori semua memang nampak cantik atas kertas. Tapi soalan paling penting, menjadi ke tak? Berkesan ke? Dan jawapannya, ya, sangat-sangat berkesan. Dan buku ini tunjukkan buktinya satu persatu. Ha, macam ni lah rupa sentuhan kemanusiaan tu bila dipraktikkan. Dah tak ada lagi dinding birokrasi yang tebal tu. Sebaliknya kita nampak para pemimpin turun padang, jumpa orang ramai, bersalaman, bina semula jambatan kepercayaan. Sebab kepercayaan ni dibina melalui hubungan, bukan ugutan. Cuba dengar cara mereka bercakap sekarang. Dah tak ada dah bunyi kami lawan kamu. Sebaliknya, kami adalah rakan anda. Kami di sini untuk melayani anda. Peralihan daripada konfrontasi kepada kolaborasi inilah yang jadi teras legasi baru mereka. Dan inilah hasilnya, sebuah jambatan kepercayaan yang dibina semula di atas jurang yang pernah ada. Sebuah organisasi yang bertukar daripada digeruni kepada dihormati. Percayalah, ini bukan sekadar cerita kejayaan untuk Malaysia je. Ini adalah satu pengajaran yang berguna untuk mana-mana pemimpin di seluruh dunia. Apa yang kami kongsikan ni, cumalah secebis je daripada kisah yang sangat luar biasa ni. Kalau anda nak tahu plan tindakan yang lengkap, strateginya, cabarannya, kejayaannya, semuanya ada dalam buku ni. Jadi, ini membawa kita kepada satu soalan besar. Soalan yang relevan untuk setiap pemimpin, setiap pengurus, malah untuk kita semua. Macam mana kita nak ubah budaya sesebuah organisasi secara total? Macam mana nak bina semula kepercayaan yang dah retak? Pendek kata, macam mana nak tukar ulat bulu jadi rama-rama? Jawapannya bukan sekadar teori tau, tapi satu pelan tindakan yang dah terbukti berkesan ada di antara helayan-helayan buku ni. Ini lebih daripada sebuah cerita. Ini adalah satu kajian kes yang sangat berkuasa tentang kepimpinan yang berani dan perubahan budaya yang sebenar. Jadi jangan hanya dengar cerita pasal transformasi ini, belajarlah daripadanya. Dapatkan naskah reformasi pentadbiran cukai anda hari ini di mana-mana kedai buku dan alamilah sendiri bagaimana mana-mana organisasi pun boleh belajar untuk terbang.